kumpulan rock Jepun Loudness akan kembali menghiburkan peminat di Kuala Lumpur. Konsert Loudness kali ini akan berlangsung pada 14 September di Zepp, Kuala Lumpur. Ini merupakan kali keempat legenda rock Jepun itu mengadakan konsert di Malaysia. Konsert ini merupakan siri jelajah konsert Loudness World Tour 2024. Antara lagu popular yang bakal dipersembahkan, So Lonely, Heavy Chains dan Let It Go. Masayoshi Yamashita, Alban Suzuki, drums. Yeah, it's been a while since we played last time in Kuala Lumpur. How you guys been doing? I hope you guys been doing great. We're going to be performing at September 14th at Zepu, Kuala Lumpur. Yeah, we're so excited about it. So don't miss our show.